いやー、見せられたことにしたくないこと以上。あ、いらっしゃい、いらっしゃい。あ、まわさん。バイバイ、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 バイバンサンマイガナフォレバティゴンザフォレナガタンカドンザウィマガバミシュパレファレムナマナシャビコナンスクワタンパンサンマイガナウァスソンミスクウォンフォレハンディバサルサウメワヤパンサンミパガバサブロングハワネゲンワホソモデホスピラムザチュンウォニウォンワパンサンミパガバコタウィラムナガホスピラオナラバヤチュンバリアスプラナバヤチュンWilliam Nagar, William Nagar Hospital, Rabbi Achim. Shia. Pagavani, Shani Damano, Pangstrang, Edal Big Bagosako Saksan, Jangi Tanganaha. Pangstrang Magupa, Songono O Korebi Unjawani and Shimuna, Pangstranko, William Nagarona, Mamatan Nukona, Dubai Duna. Pangstrang Manitam Gluin Namjachin, Mamatan Gluin Namachin. One again, Magana Pangstrango, Tinutoni Kamkataha, Arubuin Postona, Tagabosha School of Unjachin. One again, Magana Pangstrang.
या इवनिंग स्कूल फरया Kelas sudah, tapi siapa yang bukunya? Ayo, kita cek.
Rakanya, speak gua lah, lu ngintar kama.
Tak senang, bapa, belum cip, sama di lok ni ya, nak.
दिल दिल नर बाद नहीं करना बरा माँ मासी जा दिल नोट को बियार ओमिया ना खासाई ना ना शंगना ओ नगीसा आगाम तो मरे गन निभे बिरी मंदिर चिदे चिदे सा है शे तम चिपनी के मेरा बाद एक वारं खोला सुबह बिया सुबह चुना है News. My good news. Kan buma akan lebih. My good news. Hi, everybody.
Thank you.
Masih bangsa saya, mayo ko wak tangi kulit sampai ugal. Pangsang, pangsang, wak, wak, pangsang. Tasyonan Apple buat cakap kerja, Apple buat cakap kerja naha. Jawa ni kalau kalau cinga, pangsang, pangsang, pangsang. Gotten, gotten, gotten. Anga, my quick ducks again. You're coming in a pan. My horn is. Yako. Yako, function, coronina, function in Manahu Sierra Cana. Apple ko kalau cakap lipo biasa sama ni apple ko cakap nak kian usaha kan ya macam ni. Apple ko cakap jarah mana jarah titik macam mana dia. Hasan, macam apa nak korak kamu semua mah? Hai tu nukci. Hei dek. Hei dek, bukan nuk nukci nak kata. Hei na. Hei na. Am, bukan lomas. Jangan malu malu dah, mana ingin bukan dunang cakap. Ibu dah, sungguh ibu dah. Bikin pak cak semua suku ni ada dressing saya pun mana. Aku pak cak semua suku ni ada apa nak cak ini dressing saya pun. Baru saya nak semua kau dah. Wah siapa kau tu pak? Semua orang nara baru tu nginga. Wah, hari malam juga kamu. Oh, cipak ni sah, cila de. Am, cila de, cila kalau eh. Nara rumci mau ngapsan, purai nga. Okay. Mama nunggu ni cila rasa. Ah, lebih tak nanti kau jumpa sih. Bagaimana sama tak tu kian kura? Saya nak, nak pun nak nilai mulai tak kani mungkin sah. Dan jauh kita berangga betul dia. Apa risiko nak pun? Dan rutang cukup dan pun mani mani sokai. Ayuh sebenar bahaya ni, mereka ruang beras. Tet, di mana ayuh nak pun? Hai dek, kong sah. Remci, mana ai? Ya Ciba. Mai tak kau mandi rongsan ukuran rumbai ngah. Setha kijar rongko. Mukhang si nan tak kau mandi rong muruna bijok. Masya. Anda kini hujan di bawah angkun yat kuda angam mekik janggit hangiya. Buat kamu kena kena angam cira nak tekat saya lah.
Oi, orang ada apa? Pak Sean anak akan saya. Ya aku tak mati akan orang jatuh. Bisa aku lekarat kepala rumtian sih. Ma biasa rata? Oh, ini bapa parak nak akan jatuh. Ini bapa nak parak masih kalian sah parak aja. Oh, biasa rata ada sahun rata ni sah. Tuk nak cakan akan naik bezok, nalar mesti nak kacan pas susah akan naik bezok. Ah, Nina. Nina orang jauh ada rasa kan yang ada. Ayuh, anda kira akan panah be? Nak kau rumcik nalo, gonga bajio biko nana gonga akan tengok. Then nak kau dah ngah niaya nuk? Nina orang jauh lepas biko ni? Then nak kau dah niaya nuk? Kamu kayak biasa ada nopo kambang ini na iban macam tu. Nampung sih. Nara kau main apa orang alat tu?